Mierda. Bradley, Bien. Bradley, Bradley. ¿Qué te haré? Oh, te siguen, boludo, tenemos que ir. Bubu, si no, no me toque, no, please. Papá tiene. Estamos justo, estamos justo. ¿Sabes? Dale, dale, más. Venga, dale, más. Dale, más. ¡Dale! Sí. La lagu. ¿Qué pongo que ya? LLL. Un cabe. Hasta que ya. Hasta que ya. Haz música boba. Didi, eh. Apa ni? Dia tahu bodoh, Elon ni. Di. Siap. Tak mampu tak mampu. Dia tahu. Mission failed. Dia tahu. Wrong wall. Dia dah bodoh. Dia punya sniper boleh. Dia tahu tau bila nak keluar. Eh ada Didi. Didi ada. Didi ada eh. Reset lah. Saya cheese. Gas out. Hey, eh buki mah, mepek sikit lah siang sakit gini. Macam tak ada fight siang. Bosan. Siang main kom. Apa mulut je siang kalau aku mati. Oh siapa eh. Dia tahu babi. Aku walk si baik. Okay. Bosan lah serius. Buka Malaysia ke? Black pun diri. Push. Tak tahu lah. Aku tahu kita. Tak tahu tak. Meeting lah. Nah meeting meeting. Lihat meeting ni. Dekat tanah lah area tu. Kiri kawan. Lah. Tadi buat apa? Okay. Mission accomplished. Head detect. Leg berdu. Uhus. Poco, ¿eh? Llevo, llevo. Te flipo, ya. Va, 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 mana mana? Eh ni. Terus spam babi budak eh. Sebab betul lah. Dia dia pre top kan. Tank. Eh sial.
Dah sakit dah. Jadi. Mak ada orang. Mission failed. AP ya Jeremy. Tak mampu, tak mampu. Cuma ke sana ni. Ya eh. Eh, saya tadi. Eh, Puki, teng teng. Biar luan. Gila budak ni. Eh, Imam tengok dia dah pergi aku. Anjing ah, dia nak tinggal. Eh, tau tau tau. Ingat ah dia ni. Pedih sial dia. Body aku, body aku ni. Body aku ni. Dia nak pergi tunnel. Tunnel. Planting ya? Haa. Tanda tanda tanda. Baik ah. Idole, idole. Semua B lah, semua B. Aku jaga DB ya. Tak, DB aku geng. Okay. Dia, dia. Hoi. B aku sorang. Baik lah. Ini tak nak dengar cakap. B ke laut cun. Ayah lah. Balik. Ayah lah. Eh, best step, best step, best step. Dia tumbuh lah, tumbuh hari. Tribok, tribok. Diri satu. Dia GL satu. Eh, Fuki. Bapak pedih, Sean. Tak ni tahu yang lon. Loy juga. Mission failed. Tak tahu pun tu. Dia tengok duduk kan? Tengok lah. Aku belum keluar dia dah api je. Okay, wuih, gila tu? Lah! Orang atas tu gila, Wan. Main sama-sama lah, semua pergi. Orang pecah susah lah. Diorang ada actor, korang tahu. Kenapa cari L? Kena, babi! Ada dua bodoh lah. L tu? Dah pergi. Didi, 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 Didi. Didi pri, Didi pringgau cheese. Didi pringgau, Didi pringgau tu. Jangan jangan. Mission failed. Dia tahu kan. Ya lol ya ke, ya ni. Eh push dia B, tak mau lagi lah. Ada satu sniper. Datang. Tu Didi, Didi. Dah. Pelan lah. Pelan-pelan, tengok side. Ya, ya. Si bayar puluh tu, mana tu? Di, di, di. Sana, sana. Empat. Excellent. Okay, sekarang slow. Si bayi tu mati, senang. Tak mumpul, tak mumpul. Masuk satu eh. Masuk dorang satu. Dekat A satu, apa? Kakak, kakak. Hei. Masuk dorang lah. Dia kata side. Wan. Sorry, sorry, lambat. Seh dia, dua-dua. Cover lah, cover.
Proximo tiro. Sana, sana. Sana, sana. Dah, dah, dah. Top, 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 top. One set, one. Ada T-set modul. Top dia, Ri. Haa, baik. Iya, ini deh. Top dia tu. Ini. Sok ah, sok. Meeting ada. Duan. Mana dia? Top top dengan bawah tu. Okey, macam mana dia tahu? Dia tahu. Malas aku. Kau masih dah set? Dalam A satu. Macam mana dia tahu aku jalan belakang? Entahlah. Dia tengok aku tempat tembak kau. Kiri. Dia tahu saja. Dia tahu. Eh, wall mana? Sekarang tengah head wall, auto aim. Ya bodoh ni man. Cakap kat dia. Eh, dia low, dia low. Delo bodoh, kau polo. A bomb has been planted. Dia tahu lah mana. Nak pergi tadah macam tu bapak dia. Dia ni pun tahu. Cik ni suar lagi bagus pada korang lah. Fuck you lah. Dia tahu bodoh ni, TCM ni kak. Invite dia lagi. Last, last, last. Jangan mati, jangan mati. B, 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 B. Ada satu orang tu ya. Bia, bia. Dua, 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 dua. Oh, sial lah. Mana? L satu, L, L, L. L one lah. Arrow satu kan? House bottom, house bottom kan? Babi. L. House bot tu lah. Aku dalam bodoh. Top, top, top. Window, window, window. Wah, dia nampak kawan? Nampak kawan? Nice. Ya, dia ni selalu tengah tunggu tu. Semua mula ni. Hah? Hmm. Belum keluar tau. Mission failed. Lah, lah. Jangan mati, jangan mati. Bawa kerja, bawa kerja. Cam, cam. Biar, clone. Cam, cam. Kau push. Half stop dorang lah. Half stop dorang. Gas, gas, gas. Eh, ya lah. Aku kuat sikit je lah kena sniper tu. Budak ni pun kena bodoh. Tersiap bodoh. Hah? Cuma aku pergi mana dia snipe aku lah tu. Pass button, house top. Aku nak push A pun ganti lah. Aku pulang kau. Gih, gih, gih. Eh, eh, eh. Sound satu eh. Mana dia? Alah, Nero. Seorang low. Cepat, cepat, cepat. Tak ada time. Don't pre-A tu. Sikit, sikit. Go, go, go. Dua ekor babi! Saya chase pergi lah! Dia tengok eh.
Meeting, meeting dengan Tok. Meeting clean. Tok kau boleh clear. Set, set. Cepat, tak time. Set, Hmm, no time. Tak payah. Tak payah. Kejap tu lah. Meeting, meeting, meeting. Meeting, meeting, meeting. Nice. Pandai. Bagus, bagus, bagus. Dengan Waller. Pino pun. Lagi one, lagi one. Cepat. Habis dah.